Siti Noraina binti Muhammad Daud. Saya daripada UiTM Puncak Alam. Saya ambil jurusan Ijazah Sarjana Muda Culinary. Dan saya di sini nak menceritakan pengalaman saya ODL di rumah. Okey. Saya di rumah saya mempunyai masalah yang paling-paling kritikal, iaitu internet. Jadi susah bagi saya untuk catch up pelajaran yang ada masa tu, dan saya selalu tertinggal kelas disebabkan internet slow. Jadi saya rasa yang pengalaman yang paling teruk saya rasa adalah internet saya problem, masalah di situ. Jadi kalau internet problem ni, kalau masalahnya nak join kelas lah. Kalau kelas tu ada memberi macam materials yang di online di dalam YouTube ataupun Google Classroom ataupun TikTok, bagaimana? Okey, saya rasa bagi Aina, aplikasi pembelajaran daripada TikTok, daripada YouTube, daripada apa-apa jenis aplikasi, saya rasa bagi saya sangat berguna, sangat bagus, kerana kalau saya tak boleh join kelas online on time seperti Google Meet, saya boleh cari masa yang lain, atau saya boleh ambil masa lain untuk pergi ke tempat yang ada internet dan saya boleh menonton semula jika saya terlepas kelas. Sebab pesyarah-pesyarah menggunakan aplikasi TikTok yang boleh berulang-ulang kali kita tengok. Kalau kelas-kelas praktikal macam mana, Aina? Kelas praktikal okey ke buat ODL praktikal ni? Boleh ke kelas praktikal ni buat ODL? Kelas praktikal bagi saya okey. Bagi saya okey guna kelas ODL sebagai bukan. Kelas ODL ni saya rasa berguna kalau pandai memilih platform seperti TikTok, seperti YouTube, kerana benda tu kita boleh cari bila-bila masa. Okay. Jadi Aina sendiri banyak tengok platform mana? Saya guna banyak aplikasi seperti Facebook, seperti YouTube, seperti Instagram. Jadi benda tu kita selalu guna. Sekarang zaman sekarang semuanya di hujung jari. Jadi kita pun boleh belajar secara di atas talian dengan mudah. Kerana semua orang pandai guna handphone sendiri dan ada gadget sendiri. Jadi TikTok tu jarang guna ke selalu guna? TikTok sebelum ni saya tak guna TikTok dan saya tak tahu pun TikTok tu apa, tak pernah buka pun. Jadi lepas saya masuk ke dunia ODL ni, saya telah diperkenalkan dengan aplikasi TikTok dan bagi saya benda tu sangat mudah untuk faham dan sangat senang untuk dipraktikkan. Antara YouTube dengan TikTok, Aina prefer yang mana? Saya rasa saya pilih TikTok sebab TikTok tu aplikasi yang bagus sebab dia ada masa-masa yang pendek dan semua yang dalam tu, yang apa yang kita belajar lengkap sebab pendek. Aina belajar melalui TikTok, lepas tu datang ke kampus untuk buat secara praktikal ni. Ada tak pembelajaran yang Aina ingat daripada video-video tu? Ya, saya ingat sebab kita boleh tengok berulang-ulang kali, jadi kita faham benda tu. Kita faham dan kita buat. Di rumah pun kita tengok dan kita buat. Dan kita record sendiri, kemudian kita masuk ke dalam TikTok semula. Jadi kita boleh tengok berulang-ulang kali. Apabila ada rakaman yang Aina buat sendiri di rumah sebagai tugasan kan, perkakas yang tak cukup ni bagaimana Aina selesaikan masalah ni? Bagi saya tak suka untuk tengok perkakas yang hilang-hilang, yang tak cantik. Tapi kita boleh perkembangkan dengan, kita boleh macam-macam idea kita boleh buat. Sebagai contoh, kita boleh print out daripada internet, kita boleh cari apa-apa alternatif lain, kita boleh pergi pinjam dekat rumah sebelah ke untuk penuhkan kat laris kita. Okey, kalau lepas ni terpaksa lagi kita ada pandemik lagi, kita terpaksa lagi ODL, Aina rasa pendekatan secara hybrid ini, ODL dan juga face to face, separuh minggu dan separuh minggu face to face ni, okey ke ataupun tak okey? Memang nak kena face to face semua. Saya rasa bagi Aina okey. Alhamdulillah, Aina dekat rumah pun walaupun internet tak okey, walaupun masalah
kurang peralatan walaupun macam-macam kontroversi kat rumah, kontroversi. Macam-macam masalah kat rumah, macam anak-anak buah bising, mak bising, nak masak lagi, nak kemas rumah lagi, macam-macam. Tapi kita boleh catch up benda tu dan kita boleh bagi masa antara dekat rumah dan ODL di rumah lah. Ya, jadi subjek lain sesuai tak pakai TikTok juga ataupun tak sesuai? Subjek lain bagi saya, bagi Aina, subjek fizikal sangat sesuai untuk digunakan. TikTok sangat sesuai digunakan untuk subjek praktikal sebab dia mengambil masa yang pendek daripada YouTube. YouTube pun berguna sebab YouTube tu dia mempunyai banyak, lebih banyak input dalam tu. Tapi bagi Aina, TikTok lagi okey sebab mengambil masa yang pendek dan padat. Okey, maksudnya sekiranya saya tidak menggunakan platform TikTok, saya menggunakan platform lain tetapi video itu pendek. Contohnya YouTube dan video dia 1 minit ataupun 2 minit macam tu. Okey juga tak? Boleh, tapi bagi saya susah untuk cari selepas tu. Macam kalau kita ada akaun sendiri, kita buka akaun kita, kita tahu kat mana kita letak dan senang untuk kita cari cari balik. Kalau untuk YouTube, kita kena search lagi, kita kena tengok yang mana lagi. Banyak benda YouTube tu. Jadi bagi saya, buat akaun sendiri dan kita tahu kat mana kita letak, kita tahu kat mana kita buat dan apa yang kita buat, insyaAllah benda tu kita akan ingat. Okay, ini soalan yang lain daripada TikTok. Saya nak tanyalah, kalau subjek praktikal ni dia di online kan ataupun dia di ODL kan dengan video-video yang lengkap semua, adakah Aina rasa memang boleh belajar dari subjek praktikal melalui video? Especially kalau cervix, boleh tak belajar? Okay, memang boleh belajar. Bagi Aina, memang boleh belajar tapi perlukan face to face. Perlukan face to face. Kalau tak ada face to face? Kalau tak ada pun insyaAllah boleh sebab kita tengok dan kita buat. Maksudnya kita tengok dan buat? Maksudnya video sangat membantulah. Membantu sebab kalau kita tak buat, kalau kita tengok video tu tak cantik pun, kita akan buat lagi sampai kita sampai takkan nak submit benda yang tak cantik, benda yang tak elok. Kita mesti nak submit benda yang elok untuk markah yang tinggi kan. Jadi key point dia adalah tengok dan buat. Tengok dan buat berulang-ulang kali sampai benda tu jadi, sampai kita rasa puas hati. Baik. Terima kasih banyak Aina. Okay. Ada lagi kata-kata tambahan terakhir? Kata-kata tambahan, kalau kita nak berjaya tak mustahil. Okay. Terima kasih, bye. Terima kasih, bye.